Bahkan Allah Ta'ala menghina mereka-mereka ini ya, Akibat daripada perbuatan permusuhan mereka secara bersembunyi-sembunyi ya, Bahkan Allah cabar pada orang uh, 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 munafik um, ini Allah cabar apa? Allah cabar Kalaulah betul kamu ni rasa kamu betul ya, Datangkan Faktubi suratim mimithli Datangkan surah-surah seperti mana dalam Al-Quran wa da'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin ya datangkan contoh-contoh daripada al-Quran yang semisal dengan al-Quran lalu orang kafir ni sahut ya orang kafir sahut satu ketika dahulu bila mana dicabar dalam al-Quran Allah Taala turunkan fa tu bi suratin min mislihi wa da'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin kalau kamu rasa kamu betul datangkan perbandingan seperti mana Al-Quran lalu orang-orang kafir -orang ini berhimpun ya, berhimpun buat satu surah ya, seperti mana kita lihat mereka cuba membandingi ataupun cuba mendatangkan satu surah seakan-akan surah Al-Fil surah Al-Fil ni apa? surah Al-Fil bunyi macam mana? Alam tarakai Fafa'ala rabbuka bi ashabil fil Mereka buat tuan-tuan Sebab di kalangan Arab ni Mereka ni para uh, Para ahli syair Ya uh. Jadi mereka datangkan Satu surah yang seakan akan Tapi tak jadi Tak jadi Kalau kita lihat tuan-tuan Dalam satu-satu surah Dia takkan lari daripada lima benda ni Ya. Kita tengok surah yang terpendek dalam Al-Quran surah apa? Surah yang paling pendek dalam Al-Quran. Eh. Apa dia? Inna a'taina kal kautsar. Baik. Surah yang terpanjang Al-Baqarah. Tuan-tuan kita lihat bagaimana surah Inna a'taina ini adalah merupakan surah yang yang pendek. Al-Kawthar Surah yang panjang kita jadikan asas Ataupun kita jadikan satu uh, Apa nama Pengukuhan Dalam satu-satu surah ini tuan-tuan Dia ada lima perkara Yang menjadi Panduan Di dalam Al-Quran tadi Yang itu yang pertama Mesti ada apa message uluhiyat ataupun mesej ketuhanan ya mesej uluhiyat mesej ketuhanan yang kedua mesti ada mesej nubuwat ataupun kenabian ya mesej yang ketiga mesti kena ada kauniat perbandingan ciptaan Tuhan Allah taala bila mana datangkan sesuatu surah Allah Ta'ala pasti akan ceritakan tentang penciptaannya. Sebab apa? Sebab Allah ni khaliq. Kita ni makhluk. Jadi Allah Ta'ala ceritakan tentang ciptaan dia. Ya, contoh kita nyatakan bahawa Allazi khalaqas samawati wal ard. Allah jadikan yang menjadikan khalaqas samawat, yang menjadikan apa nama langit wal ard hamparan bumi. Jadi Allah menciptakan lalu Allah mendatangkan al-kauniyat supaya apa? Supaya sampai mesej ini. Yang ketiga, Allah Taala datangkan mesej di dalam satu-satu surah iaitu al-qasas. Kisah-kisah terdahulu daripada kita. Ya. Dan yang ke ke, ke, berapa dah? 3 4. Ini 4 eh. Kan? Al-Qasas keempat Yang kelima Allah Ta'ala datangkan janji-janji Allah Ta'ala ha, ni. Tak akan lari daripada surah ni tuan-tuan Tidak -tuan. akan lari daripada lima perkara ni Jadi kalau tuan-tuan kita tengok surah Datanglah para pensyair yang hebat Datanglah pakar bahasa sekalipun ya, Datangkan satu surah Ataupun datangkan ciptaan Quran yang baru Ya, tidak akan sama, tidak akan setanding dengan Al-Quran yang mana Allah Ta'ala turunkan ya, yang mana sekurang-kurang daripada surah tersebut mengandungi lima mesej ini ha, ni. Ya, contoh kita lihat Allah Ta'ala bila sebut dalam satu surah inna a'tayna kal kawthara. ya sesungguhnya kami inna a'tayna kami merujuk kepada Allah di situ ada unsur ilahiyat. Ya. Kemudian ada message kenabian. Ya, message kenabian yang Allah taala uh, sisipkan di dalam uh, surah tersebut. Ya. Begitu juga dengan kisah-kisah terdahulu. Begitu juga dengan janji-janji Allah taala bagi orang-orang. Janji Allah taala ini Ta ada dua. Satu janji bagi orang yang berbuat baik Satu lagi ancaman ataupun amaran kepada orang yang berbuat kesalahan nah, ha, Ini janji Allah Ta'ala Sudah pasti Allah Ta'ala tidak pernah memungkiri janji Ya, ha, Baik Jadi ini yang kita dapat lihat dalam Al-Quran Ya Al-Quran dijadikan sebagai satu panduan kepada kita. Walaupun datang di kalangan ahli-ahli bahasa sekalipun, Datanglah di kalangan ahli-ahli syair sekalipun Mereka mendatangkan Bacaan-bacaan uh, yang semisal dengan Al-Quran Pasti tidak akan dapat dapat ditandingi Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah SWT Itu jika mana mereka benar-benar Ingin menjadikan Al-Quran itu sebagai panduan hidup mereka Ya tapi ada juga segelintir di kalangan kita hari ini semata-mata menjadikan Quran itu sebagai bahan bacaan ya sebagai hiburan ada di kalangan kita yang hari ini jadikan sekadar bahan hiburan semata-mata ya duduk dengan Quran ya sekadar memperlagukan sekadar membaca sahaja ya itu Allah tegur pada kita afala tadabbarun al-Quran apakah kamu tidak mentadabbur al-Quran ya al-Quran ini adalah satu message kalau semata-mata kita sekadar membaca Tanpa kita mengambil intipati Quran Maka Perbuatan kita tadi adalah perbuatan yang Sekadar Sia-sia ya? Tak salah tuan-tuan kita baca Quran tu Kita dapat pahala baca Quran betul ya? Bila mana kita baca Quran ya? Nabi menyatakan La aku alif la min harfun Walakin alifun harfun Walamun harfun Wamimun harfun Nabi bagi tahu bila mana kita baca Quran ni akan diberi ganjaran walaupun satu ayat kita baca. Tapi dalam mesej yang kita nak lihat hari ini seseorang tadi bila mana dia sekadar membaca Quran ya kalau kita lihat orang-orang Yahudi baca Quran tetapi mereka membaca Al-Quran dengan tujuannya supaya untuk menyelewengkan umat Islam Ya musuh-musuh Islam baca Quran. Iblis baca Quran. Ya. Tapi apakah mereka membaca Quran tadi memboleh memperolehi pahala? Tidak. Mereka membaca untuk melawan ya Allah Subhanahu wa taala. Ya, tapi di sini apa yang kita dapat lihat bahawa bagi orang Islam jangan kita semata-mata membaca, hendaklah kita mentadabbur dan mengikuti Al-Quran. Supaya apa? supaya kita selamat dunia selamat akhirat. Kalau kita nak hidup selamat kat dunia semata-mata Allah bagi selamat dunia. Tapi akhirat kita tidak akan dapat apa-apa. Ya. Tapi kalau kita mencari akhirat, kita mengejar akhirat, selamat kita di dunia, selamat kita di di akhirat. Wallahu taala alam. Cukup dulu sekadar itu sahaja. Mudah-mudahan perbincangan kita pada pagi ini uh, sedikit sebanyak dapat memberi manfaat buat diri kita. Dan sekali lagi kita ulang bahawa eh, tanggungjawab kita adalah menjalankan tanggungjawab amar ma'ruf dan nahi mungkar eh, serta jangan kita mencari cari-cari kesalahan orang lain. Cukup kita eh, hisap diri kita. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Ya? Hisaplah, hitunglah diri kalian sebelum mana ya kalian dihitung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wazinu a'malakum dan timbang-timbanglah amalan kalian sebelum amalan kita ditimbang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, cukup message tersebut ya sebagai pedoman untuk kita supaya kita sentiasa bekerja kuat dalam bab ibadah ya untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا يا أرحم الراحمين اللهم اشرح صدورنا بالقرآن العظيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم عاتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار اللهم انصر الإسلام والمسلمين واهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين يا مجيب السائلين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.